Ni baju mana baju? Baju basuh. Alasan kau. Legend selalu. Legend nombor 7. Alamak, nampak poyo. Macam mana dengan game tadi? Kalah 3-2. Nampak lemah pada bahagian pertahanan lah. Pasukan Selangor kalah ialah perkara biasa saja. Biasa kalah ke? Biasa. Kita enjoy. Okay. Separuh masa pertama saya tengok, okey lah. Cuma separuh masa kedua ni mungkin defense ada longgar sikit lah. Kami penyokong bagi kalah memang rasa hampa lah. Tapi nak buat macam mana, ada sikit lah rasa kecewa lah. Dah bayar tiket mahal. RM20 bang. Kita bayar RM15. Pasukan lain tak marah ke macam Selangor bagi Felda menang ni macam lain macam. Mungkin yang bawah yang 3 ke 4 tu mungkin ada rasa marah sikit lah. Tak ada unsur-unsur. Tak ada. Tim-tim yang korang tak nak jumpa lah masa suku air nanti apa? Johor DT. Istilah tak ada jumpa tak ada. Selangor tetap tak kental. Itulah. Bawa datang. TMJ diambil JDT 3 tahun je nak menang piala AFC. Apa abang rasa ni bang? Rasa bangga lah dengan dia. Asal korang bangga, korang sokong Johor ke sokong Selangor? Nampak dulu leko. Bangga sebab dia naikkan nama Malaysia. Itu jawapan betul. JDT memang berhak, memang layak lah. Dulu kita tengok Selangor memang orang kata semua nak pergi main dengan Selangor kan. 3 tahun lepas ni banyak semua nak pergi ke JDT lah. Kalau Johor kita nampak pembangunan dia memang bagus. Tak salah kalau Selangor ikut langkah Johor. Cemburu ke jealous dengan JDT menang? JDT ni dia bukan negeri, dia kelab. Tapi kita kena angkuh sebab pembayaran dong tinggi. Kita kena ada sifat cemburu atas kejayaan orang lain. Tapi kita ambil benda tu sebagai untuk membentuk dan memperbetulkan apa yang kita tak ada. Apa-apa kita ucapkan tanya kepada JDT. Okey. Kerana menjuarai Piala Asia lah. Kira-kira tak ada langsung perasaan jealous lah ni? Tipu lah bang, kalau nak katakan jealous tu ada. Tapi kita sebagai supporter, support local football, tak kira. Siapa-siapa pun pergi, kita orang kita support. Tahniah lah. AFC tu kira dia menang tu kira orang cakap nasib baik lah. Asal bawa dari apa, still bawa bendera Malaysia lagi, kita orang tetap bangga lah. Bangga. Kalau Johor keluar daripada Malaysia? Yang tu, just gak tangkap kita cop pasport lah. 3-0! Bahagian kosong! Macam mana agak-agaknya peluang untuk mari ke peringkat 10?